Seputeh MP Teresa Kok yesterday said she was left perplexed and stunned over a sexist comment made by Langkawi MP Datuk Mohd Suhaimi Abdullah about her in Dewan Rakyat last week. Kok said the remarks should not have been made in the first place, adding that she had raised a valid question over the slow tourism activity in Langkawi. Saya memang rasa hairan lah waktu itu. Kadang-kadang bila kita dalam keadaan terlalu terkejut dan hairan dengan kenyataan yang dilemparkan oleh Langkawi terhadap saya, bila saya tanya satu soalan, adakah kita boleh pakai seluar pendek di tepi apa di pantai di Langkawi? Saya sebab saya tanya soalan ini ialah sudah beberapa kali saya dengar Yang Berhormat Langkawi bangkitkan isu di mana kerajaan tidak tolong mempromosi pelancongan di Langkawi. Saya pun fikir, saya pernah pergi ke Langkawi, kenapa yang tempat yang begitu menarik itu kurang ada pelancong? Itu adakah ini disebabkan oleh masalah dress code dan sebagainya yang di mana pada tanggapan pelancong ini tidak sesuai bagi mereka, dan juga kerana Yang Berhormat Pintulu Menteri Pelancongan pernah bangkit isu ini bila dia menjawab soalan daripada Yang Berhormat Langkawi bahawa ada pelancong yang mengadu kepada Menteri Pelancongan yang mereka disoal dan diganggu oleh pegawai penguatkuasa. Jadi saya tanya satu soalan yang mana saya rasa adalah sah ataupun valid question terhadap Yang Berhormat Langkawi.